Assalamualaikum and a very good morning to all of my students. So today, Monday, second week for our PDPR 4.0. So hari ini cikgu akan masuk kepada subtopik kita, our next subtopic, which is the elements in period. Or more specific, we go to the period 3. Maksudnya kala yang ketiga. Okay, apa yang awak perlu tahu tentang kala yang ketiga? The first one is you have to know the elements in the period. Okay, the elements in the period, I already told you to remember all the elements in period 3. Okay, the first one, cikgu ada bagi awak kan, kita punya rumus tu kan. Rumus kita adalah apa rumus kita? Nak makan ayam, sila pergi sana, call aku. Okay, so sodium, which is group 1, magnesium group 2, aluminium group 13, silicon 14, 15, phosphorus 15, and then sulfur 16, chlorine 17, argon 18. Okay, so you have to remember all the elements in the period 3. Okay, so what's we need to know about the period 3? Okay, this is the elements: sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine, and argon. Okay, we have to know about the physical and chemical properties. Okay, the first one is about the metal oxide. Yang mana satu ialah metal. Kalau ikutkan, kita tahu, kalau awak lihat dalam awak punya ni kan, metal kita adalah daripada sodium, magnesium, and aluminium. Tiga ni sahaja adalah metal. So, tiga ini, when it react with oxygen, it will form metal oxide. Means sodium oxide, and then we have magnesium oxide. Dua saja. Aluminium dia special sikit. Sodium and magnesium, walaupun aluminium adalah metals, it can form the metal oxide jugalah. Cuma dia punya sifat dia berbeza sikit. Okay? Metal oxide can show acidic properties, means dia ada sifat base, sifat alkali. Sifat base. Bila dia ada sifat basic properties, which means metal oxide can react with acid to form salt and water. Maksudnya dia boleh bertindak balas dengan asid sebab dia adalah base. Base bertindak balas dengan asid menghasilkan garam dan air. So metal oxide di sini, sodium oksida boleh bertindak balas dengan asid, magnesium oksida pun boleh bertindak balas dengan asid. Aluminium oksida juga boleh bertindak balas dengan asid. Amphoteric oxide. Amphoteric oxide ni dia berbeza sikit. Dia ada sifat acid, dia ada sifat base. Dia ada dua-dua sifat. Dia sangat special, iaitu aluminium kita. Aluminium oxide. Aluminium oxide dia ada sifat amphoteric. Means kalau if we react the aluminium oxide with acid, it will become a base and form salt and water. But if we react aluminium oxide with base, it can be acid and form salt and water. Bermaksud dia boleh jadi dua-dua. Kalau ada kehadiran acid, dia akan jadi alkali ataupun dia akan jadi base. Kalau ada kehadiran alkali ataupun base, dia akan jadi acid. So dia ada dua sifat bergantung kepada situasi.
So metal oxide can show basic and acidic properties, iaitu satu sajalah disebut aluminium oxide. And then non-metal oxide dia ada sifat acidic properties, ya. Non-metal oxide show acidic properties, which mean it can react with base ataupun react with alkali. Okay, kalau non-metal oxide yang semua yang di belakang tu lah, daripada nak makan yang sila, silikon oksida, silikon oxide, lagi kita ada sulfur oxide, sulfur dioxide, and then we got apa lagi, sila pergi phosphorus, phosphorus dioxide, phosphorus oxide, and then kita ada chlorine oxide. Argon tak ada, argon adalah dia stable, dia telah mencapai susunan elektron oktet yang stabil. So argon tidak termasuk dalam non-metal oxide. Argon dalam period 3 ni dia tidak ada sifat kimia, no chemical properties. Metal oxide that show acidic properties, dia ada. Okay, ni tadilah. Okay, so kalau metal oxide, natrium oxide, magnesium oxide, aluminium oxide, silicon oxide, phosphorus oxide, sulfur dioxide, chlorine oxide. Okay, so we want to know the physical properties across the period. What is the reactivity, the size? We want to know all of this. Okay, the first one we have to know, across the period, the number of proton will increase. The number of proton will increase, but the shells still same. Maksudnya dia punya color dia, ataupun dia punya petala dia tidak bertambah. Petala dia tidak bertambah, tetapi dia punya number of protons dia akan meningkat. Contoh, kita ada sodium, sodium 2.8.1, and then magnesium 2.8.2, and then 2.8.3 for aluminium, 2.8.4 for silicon, and then sampai argon 2.8.8. So the period is 3 because the number of shells occupied with electron is 3. For all the elements in period 3. Okay, so di situ awak perlu tahu di situ. Tapi nombor proton dia naik. Nombor proton dia ada 8, 9, 10, 11, 12, 13 sampailah 18. Okay, so you have to know about this. Okay, across the period, okay, the number of proton increase by 1. Okay, the proton number increase by 1. So bila number of proton increase, apa yang berlaku? All the atoms have 3 shells occupied with electrons. Ini dah tentulah. Nombor dia bertambah, nombor proton bertambah, but the shells remain same. Bermaksud shell dia kekal dengan 3. The number of valence electron increase by 1. Okay, number of valence electron, dah tentulah awak tengok belakang 1, 2, 3 sampai 8, increase by 1. Okay, all element exist as solid except chlorine and argon. Okay, so the element exist as solid except chlorine and argon. Semua adalah solid. Ini pada room temperature lah. Room temperature, except chlorine and argon saja dalam bentuk gas. Okay, so we talk about the size first. The size of atom decrease. Okay, sebelum ni kita belajar dalam group 1, ascending the group, bermaksud menuruni kumpulan, menuruni kumpulan size atom bertambah. Kumpulan 17 pun sama, menuruni kumpulan saiz atom bertambah. Tapi kali ni sebab apa? Masa menuruni kumpulan, dia punya bilangan petala dia bertambah. Daripada petala dia ada 1, kemudian bawah dia 2, bawah dia lagi 3,
and then dia akan tambah-tambah lah. Tapi across the period, the size of atoms is decreased. Why? Because the force of attraction between nucleus and valence electron become stronger. If you want to explain about the size of atom, first of all, you have to explain about the number of protons. Okay? The size of atom decrease. Why? Because number one is the number of protons ataupun the proton number is increase. Across the period. Ni kita cerita tentang across the period. Ayat awak mula-mula nak start mesti across the period. Merentasi kala. Saiz atom berkurang. Sebab apa berkurang? Kerana bilangan nombor proton bilangan proton bertambah. Number 2, the force. Okey, kena ingat bila bilangan proton bertambah, proton ni charge apa? Charge positif. Okay. Bila charge positif bertambah, mula-mula dia ada 11, 12, 13, tengah-tengah tu. Dia punya nukleus tu. 11 daya tarikan dia kuat, lemah lagi. 12 daya tarikan dia kuat, dia tarik elektron tu kuat. 12, 13 dia lagi kuat. 14 dia lagi kuat. Bila dia tarik kuat sebabnya proton ni dia akan menarik elektron datang dekat pada dia. So makin lama bila ditarik tu, dia punya jejari atom, the size of the kita kata the size of the atoms tu makin lama makin mengecil lah. Size dia makin mengecil. Disebabkan dia punya daya tarikan tadi. Okay, the force of attraction between nucleus and valence electron become stronger. So ayat ni dah betul lah tu. Okay, electronegativity increase. What is the meaning of electronegativity? Electronegativity is tendency to receive electron. Tendency of the atoms to receive the electron. Keupayaan sesuatu atom itu untuk menerima elektron. Bermaksud daripada kiri ke kanan, daripada natrium ke klorin, argon tak ada lah. Argon dia stable lah kan. So dia tidak melibatkan electronegativity argon. Kita cerita daripada natrium, klorin. Natrium ni dia suka derma elektron. Sebabnya dia 2.8.1, jadi dia nak derma elektron membentuk cation ataupun Na+. Sama juga magnesium. Kalau logam, tendency to donate elektron. Ataupun senang cerita, dia lebih elektropositif. But for the non-metal elements, it's tendency dia untuk menerima elektron. Sebabnya dia punya belakang tu 2.8.5, 2.8.6. So belakang dia ni dia akan terima elektron. So dia tendensi untuk menerima elektron. Jadi semakin bergerak ke kiri, semakin bergerak ke kanan, across the period, the electronegativity increase. Bermaksud kecenderungan untuk menerima elektron juga semakin bertambah daripada kiri ke kanan. Size of atom smaller. Okay, nak terangkan tentang electronegativity. The size of atom becomes smaller. The force of attraction between nucleus and valence electrons becomes stronger. It is easier for nucleus to attract electron into the atoms. So apabila saiz tu semakin kecil, jadi nukleus lebih mudah untuk menarik elektron masuk ke dalam atoms. Jadi dia punya keupayaan dia, tendensi dia untuk menerima elektron lebih mudah. Okay, so we want to know dia punya apa kita kata, the uses of semi metal. Semi metal adalah silicon. Dia adalah kita kata semi metal lah, separuh logam kan. Semi metal atau kita panggil sebagai metalloid adalah weak conductors of electricity. Dia kita kata weak conductor bermaksud konduktor yang lemah lah.
pengalir elektrik yang lemah. Use as semiconductor. Dia banyak digunakan dalam alat-alat komunikasi kita, terutama dalam handphone kita, dalam laptop kita, dalam komputer, mobile phone, television, video recorder. Make diodes and transistor. Sebabnya fungsi dia, sebab dia sangat tahan haba, dia tak mudah cair. Itu sebab semi metal ni banyak digunakan dalam kita kata industri alat-alat elektrik ni, semi metal, alat-alat komunikasi lah senang. Okay, so that's all. That's all for our period 3. Itu sahaja yang awak perlu tahu tentang period 3. Okay. So nanti cikgu ingat cikgu akan buat kelas juga secara maya, iaitu Google Meet, untuk kita bincangkan jawapan. So nanti hari dan waktu cikgu akan tetapkan lah, sebabnya kita ada banyak juga buat, tapi kita tak semak lagi bersama, supaya awak tahu apa kesilapan yang awak dah buat dalam latihan yang cikgu bagi tu. Okay. So yang lain tak ada apa. Okay. So awak buat page 78, 78 and 79 sampai habis tu lah. And then dia punya eksperimen tu nanti kita bincang bersama. Eksperimen kita akan bincang bersama. Eksperimen awak tak boleh buat lah, sebabnya memang tak boleh buat eksperimen kan. Eksperimen ni kena bincang sama-sama. Cikgu akan tunjukkan awak sama ada nak tunjuk video ataupun kita buat eksperimen itu, kalau kita ada masa lah. Okay, so page 78, 79, 2 page saja awak perlu buat untuk latihan awak. Okay, thank you. Itu sahaja daripada cikgu. Cikgu harap awak boleh faham. Ada yang tak faham boleh tanya nanti dalam grup, tapi tak pernah pun bertanya. Itulah kelemahan awak. Jadi kita kena buat juga kelas supaya awak boleh buka mulut awak tu, lebih ringan mulut awak untuk bertanya. Okay, that's all for today. Thank you. I see you next time.